أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bersama dengan saya, Ustaz Suhail Lajimin, dalam tazkirah ringkas berkaitan dengan adab dan akhlak Islamiyah yang bertajuk akal. Akal kita ini adalah cahaya untuk memberikan kehidupan kita di muka bumi ini dan juga untuk di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah, ya. Di dalam Islam kita dituntut untuk berfikir menggunakan akal. Masya-Allah. Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita ini akal. Memang manusia Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan kepada kita satu anugerah yang amat besar, yaitu al-aqlu, ataupun akal fikiran kita ini. Akal fikiranlah yang dapat membedakan antara manusia dengan makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang lain, ya. Masya Allah, kan? Kita lihat di luar sana itu macam-macam haiwan ada. Tapi mereka, haiwan ini tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akal. Kita juga melihat rakan-rakan kita di kalangan manusia. Ya, Masya Allah, ya, itulah yang kita kena tahu. Yang sememangnya kita ini diciptakan oleh Allah SWT mempunyai akal dan fikiran untuk berfikir dengan waras. Maksud berfikir menurut Islam dan perempuan adalah yang pertama adalah yang pertama pula. Ingatlah, kita di dunia Allah Subhanahu Wa Taala ini, tuan-tuan dan puan, memerlukan kepada panduan Al-Quran. Kita tidak boleh hanya berpandukan kepada akal semata-mata ataupun pemikiran kita semata-mata. Lihatlah pada pemimpin-pemimpin dunia sebelum ini tidak dipimpin oleh wahyu Allah Subhanahu wa taala, oleh para rasul, maka hancurlah muka bumi ini. Lihat kepada Firaun, bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada dia untuk hidup dan mentadbir negara Mesir. Tapi apa yang telah dilakukan oleh pimpinan yang dipimpin oleh akal, pikiran yang tidak waras, hanya menjadi tidak waras, habis. Masya Allah. Kemudian datang Nabi Isa alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam dengan pimpinan, dengan ilmu, pengetahuan dari Allah Subhanahu wa taala. Menyuruh Firaun dan perempuan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak mau. Dia mengaku bahwa dia Tuhan pula. Masya Allah. Nauzubillah. Jadi dalam Islam dan perempuan berfikir menurut agama Islam dan perempuan adalah penggunaan akal dan minda manusia untuk mengenal. Kita kena kenal. Kita kenal itu tahu. Kemudian kita kena paham. Apakah itu? Paham. Kemudian kita menyelesaikan suatu perkara yang baik. Itulah sebenarnya hebat. Kemahiran berfikir arah tinggi dan perempuan adalah kemampuan manusia. Kemampuan kita sebagai manusia dan perempuan menggunakan akal fikiran yang ada berdasarkan kepada ilmu, berdasarkan kepada kemahiran, berdasarkan kepada nilai adab, civic, apalagi yang ada, supaya kita boleh melaksanakan perkara tersebut dengan baik dan menggunakan dan baiklah untuk diri kita dan kepada masyarakat. Kemudian kita menghasilkan satu inovasi ataupun intervensi yang baik untuk kita. Ada kita menjadi kritis dan kreatif. Itulah kebat sebenarnya. Itulah tujuan kebat. Yang diajar sebenarnya diajar di sekolah-sekolah, apatah lagi di pengajian tinggi. Apakah peranan kita sebagai seorang guru, sebagai seorang pelajar, sebagai seorang manusia dan perempuan adalah karena suruhlah kita ni, kan. Kita ini disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala berfikir dengan waras dan perempuan. Jangan melihat kepada orang, kemudian kita mengendem orang. No, kita sendiri yang berubah. Nah, kita berubahlah. Kondem orang saja, kan, tapi tidak berubah. Nah, kita bercakap berdasarkan kepada analisis, kajian-kajian yang ada. InsyaAllah akan maju. Itulah penggunanya ada otak ini. Otak pikiran, akal ini. Dan kita kena mengenal sesuatu itu. Manusia ini dilahirkan tanpa mengenal apa-apa. Zero, lemah. Lahir saja tidak tahu apa-apa. Tidak boleh urus pun diri sendiri.
Bila dia besar, Allah SWT memberikan dia ilmu. Kemahiran ilmu dan nilai yang diaplikasikan. Tahu. Mula-mula tahu, lepas itu kena paham, lepas itu kena aplikasi. Perkara ini. Diajar di semua sekolah. Kita tidak tahu tentang Al-Quran. Tapi orang bagi tahu kepada kita. Kita sudah tahu, maka kita memahami apa yang ada isi dalam Al-Quran. Kemudian kita mengamalkan apa yang ada dalam Al-Quran. Kemudian kita ajar kepada orang lain. Apa isi Al-Quran? Masya Allah. Bukan Al-Quran, sunnah. Sunnah menerangkan. Sunnah Nabi SAW. Para Rasul diutuskan untuk menerangkan sunnah. Sunnah yang ada. Sunnah, Masya Allah. Sunnah atau isi Al-Quran. Itu pada zaman Nabi SAW. Tapi kalau pada zaman Nabi Isa AS, ada Nabi Zabur, dan Nabi Musa AS berzaman dia, macam mana dia nak menyelesaikannya. Kita kena tahu tentang semua perkara itu. Maka Allah SWT tuan-tuan telah memberikan kita satu panduan bagaimanakah sebenarnya adab berfikir itu. Berfikir tuan-tuan bukan bercakap macam ni, tapi dia kena ada research, kajian untuk dikongsikan kepada semua. Adab berfikir tuan-tuan adalah berdasarkan kepada sumber-sumber yang ada. Sumber yang kena ada adalah wahyu dalam syariat Islam. Masya Allah. Faham? Akal manusia terbatas daripada mengetahui perkara-perkara yang gaib. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Perkara-perkara melainkan apa yang diberitahu melalui wahyu. Masya Allah. Yang kedua adalah akal fikiran. Kita gunakan akal fikiran dengan baik, insyaAllah. Dapat membezakan antara baik dan buruk. Masya Allah. Yang perlu kena buat. Tuan-tuan puan, yang baik dan buruk, kita kena tahu. Allah. Yang kedua adalah bukti-bukti kajian saintifik. Itu Islam benarkan. Kita buat analisis, kita buat kajian. Islam benarkan kita untuk buat analisis ini. Islam benarkan kita meneroka bidang-bidang ilmu yang praktikal. Masya Allah. Anak-anak tapi sekolah. Di sekolah, tuan-tuan ada yang mengharapkan ACES. ACES, tuan-tuan itu cuma menguji otak. Sebenarnya apa yang diperlukan adalah pengamalan harian di sekolah. Dia boleh salat tak? Boleh mengenal tak ciptaan-ciptaan Allah SWT? Tahu semua itu. Tahu. Kemudian pelbagai bidang yang hendaklah diteroka oleh kita secara praktikal. Salat kena praktikal, tuan. Salat dia berkaitan dengan al-qalbu, hati. Yakinan dengan Allah SWT. Masya Allah. Kemudian maklumat dan fakta yang benar dan tepat. Isi Al-Quran dan umpan sudah ada di situ. Nabi Muhammad SAW dalam memberitahu melalui hadis. Kemudian maklumat dan fakta yang benar dan tepat. Contoh dan umpan, kata Al-Quran, semua hidupan di muka bumi ini dibina daripada air. Masya Allah. Apakah maksudnya itu dan umpan? Adalah sains. Wujudnya ilmu yang memberi manfaat kepada kita. Masya Allah. Dan yang kelima adalah matlamat yang jelas. Kalau hendak berfikir tuan-tuan, adalah matlamat yang jelas. Matlamat, kita ada M. Contohnya kalau dalam kita sebagai seorang guru, kalimat tuan-tuan, yang wajar, anak kita SPM ini, kita mesti ada M. M itu adalah matlamat, tujuan. Yaitu apabila di SPM nanti, keputusan SPM itu nanti, akan lahirlah anak-anak kita yang berjaya mendapat ACES. Basis. ya. Kan? Ini tentang begitu. Kita boleh memahami dan menghafal isi-isinya. Tapi ingat, apa yang dihafal sebenarnya akan lupa. Kalau insan nisyan, manusia ini adalah nisyan, pelupa. Ya tahu lah, manusia ini pelupa. Masya Allah. Apa yang kena buat adalah istiqamah. Istiqamah dalam setiap tindakan kita. Dan orang kembali lagi tentang SPM tadi itu. Tentang guru-guru kita yang akan mengajar subjek-subjek mata pelajaran untuk peperiksaan khususnya awam ini. Kita mestikan ada M. Matlamat yang jelas. Kita membimbing anak-anak murid kita ini supaya mendapat ACES. Selain mendapat penguasaan dalam ilmu yang kita ajar melalui aplikasi. Aplikasi amalan seharian dilaksanakan secara beradab secara istiqamah dan sebagainya. Masya Allah. Kemudian dia boleh membimbing lagi rakan-rakan yang lain. Masya Allah.
Itu sebenarnya yang kita perlukan di dunia ini. Kongsikanlah segala ilmu yang ada pada anak kita semua tu. Masya Allah. Kemudian kalau dalam SPM tuan-tuan, kena ada satu. Eh? Satu dalam SPM itu ada, biasanya ada KPI, Key Performance Index. Okey, murid ini pandai, bijaksana. Saya mau katanya. Letak situ sasaran dia. Kemudian kena ada TOV, sasaran awal. Kemudian dia akan ada ujian, R1, R2, R3 ini ujian. Kemudian ada ETR, estimate nih. Kita akan jangkakan dia akan dapat. Budak ini dapat B, kita akan jangka dapat A. Kemudian diuji dalam satu pemeriksaan awam yang amat besar. Jadi apakah tindakan-tindakan guru itu? Itulah memerlukan kepada kajian. Kajian, otak yang bernas, otak yang hebat. Otak-otak guru kena berfikir. Semasa dia universiti dulu, apa yang dia buat? Sebelum jadi guru, sudah jadi student kan? Lepas jadi student, dia kemudian mau apply ke universiti. Ke universiti, apa yang diajar di universiti adalah ilmu dan juga sedikit ilmu mengkaji kajian. Dan diteruskan kepada master, ambil kajian. Di PhD, kemudian PhD adalah ruang kecil, ilmu yang kecil untuk mengkaji. Belajar tentang bab 1, 2, 3, 4, dan 5. Masya Allah. Itulah PhD perempuan. Dia kena mantap dalam ilmu kajian. Maka selepas dia mengkaji, selepas habis saja dia boleh mengkaji beribu-ribu kajian yang lain. Yang beberapa kecil dengan besar. Kajian yang macam yang saya buat, perempuan. Untuk perkara yang saya buat adalah berkaitan dengan akademik, peningkatan akademik. Saya buat kajian bagaimana kenapa terjadi kilat ini. Dalam SPM, kenapa terjadi kilat ini? Karena dia bermula daripada guru kita. Masya Allah, Masya Allah. Guru kena mantap. Dari sudut pedagogi, dari sudut penguasaan ilmu yang diberikan kepadanya, dari sudut pedagogi, dari sudut penilaian perakhiran. Mantap. Bukan pada kajian. Bukan orang lain buat kajian, tapi diri sendiri yang buat kajian itu. Anda tidak ada PhD, tidak masalah. Tapi Anda degree, pandai membaca. Jadi janganlah buang masa dengan mempertigakan orang. Buang masa itu dengan sebagai buang masa. Jangan buang masa. Gunakan otak yang sehat untuk meningkatkan anak kita ini. Dan dapatan saya teman-teman, ramai murid dan guru terkejut dalam kajian kilat saya. Karena itulah aku terkejut. Ramai guru yang terkejut apabila anak murid mendapat E ataupun anak yang murid E ini turun grade. Guru terkejut. Apa yang kamu buat? Murid jawab, saya ikut apa yang guru saya buat. Tapi dia melihat kepada nilai. Kalau budak rajin-rajinlah. Kalau tepat-tepatlah. Harus kita tidak pernah salah alamat. Masya Allah. Dan saya telah bertanya dengan murid, apa yang kamu buat? Saya buat apa yang cikgu saya ajar. Masya Allah. Maka mantaplah. Kalau hendak menjadi seorang guru, jadilah orang guru yang hebat. Dia bukan bermula pada tingkatan 5, tapi dia bermula pada sejak dia lahir. Pada sekolah, rendah, sekolah menengah, dan sebagainya. Masya Allah. Maka gunakanlah. Ada berpikir dalam Islam ini kita benarkan semua mengkaji ini. Dan tidak dibenarkan perempuan untuk mengkondem orang lain punya ide atau kajian-kajian yang lain. Karena perempuan menggambarkan diri kita negatif. Masya Allah, ada juga orang begini kan. Nauzubillah, jauhkanlah ya Allah kami dari perkara begini ya Allah. Kemudian amalan berfikir yang tidak ada adab dan umpan saya bagi tahu di sini yang tidak ada adab ini. Pertama, berfikir berlandaskan kepada hawa nafsu. Nafsu, dia dahulukan nafsu dan umpan. Cerita sana cerita sini, membuka aib orang sana membuka. Itu namanya nafsu. Aib orang sana catat, buruk dia ni buruk begini ini. Kita belajar adab lah. Ada adab. Yang kedua adalah berfikir tanpa matlamat yang jelas. Teman-teman, Anda sebagai seorang guru, Anda sebagai seorang driver bus, Anda sebagai seorang accountant, Anda sebagai seorang lah. Berfikir tanpa matlamat yang jelas tidak guna. Masya Allah, na'udzubillah lain. Kita nak berfikir teman-teman, apabila kita nak menjadi orang kaya, teman-teman, umur 40 tahun, kaya sudah ini. Kaya apa? Kaya pahala, kaya duit dan sebagainya. Berfikirlah dengan jelas. Belajar dengan orang lain, belajar. Ya, kena belajar. Awak ni, kena belajar. Awak kena belajar dengan orang lain.
Masya Allah. Ya. Kemudian yang ketiga adalah berpikir mengikut akal yang tidak waras. Adakah akal yang tidak waras? Berpikir akal yang tidak waras, teman-teman. Kebanyakan itu teman-teman, kita merasakan bahwa majority itu, pemikiran secara majority itu lebih bagus. Kadang-kadang tidak, Pak. Majority, lihat kepada siapa yang berada di situ. Biasanya minority teman-teman belum tentu tidak bagus. Lihatlah, apabila Islam datang teman-teman, hanya Rasulullah SAW yang tahu tentang Islam. Apa kata yang majority? Oh, ini agama tidak betul, tidak betul, tidak betul, bawaan deh. Angkat saja. Tapi Islam itu rupa-rupanya adalah yang terbaik. Kata Allah SWT dalam Al-Quran, Inna dina andallahil Islam. Masya Allah. Ya? Dan ingatlah itu. Itu adalah amalan berpikir yang tidak beradab lah. Kemudian perkara yang boleh merosakkan akal waras adalah minum arak. Jangan sesekali minum arak yang merosakkan. Lihatlah, tentang berapa sudah ramai yang mati di jalan raya karena minum arak. Bukan karena arak saja. Berapa ramai sudah yang penagih dada itu mati, yang membunuh di jalan raya itu. Karena mabuk, akal tidak waras. Hancur. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Kemudian, makan makanan yang memabukkan. Memabukkan, banyak makanan yang boleh memabukkan. Makanan memabukkan. Kemudian, makanan yang beracun. Dalam Islam tidak boleh. Merusakkan akal Anda. Kemudian, kelebihan berpikir meluaskan syarat. Syarat Islam lah. Itu dapat membedakan yang hak dan betul. Itulah dalam pemikiran. Taksonomi belum bab pada bahagian yang kelima. Bahagian analisis, bahagian aplikasi analisis dan menilai. Dalam menilai dan membuat dalam taksonomi belum menetapkan tentang apakah beza. Kalau saya buat ini apa jadi, kalau saya buat ini apa jadi. Itu namanya kritis. Ingat? Dan meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala itu adalah wujud. Akal itu nomor diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan akal bila betul dia punya kajian. Masya Allah. Masya Allah. Dia akan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah adalah Tuhan kita. Apa kata Firaun? Firaun itu mati, tenggelam di lautan, di laut merah, mati, tenggelam. Firaun itu rupanya mengaku Tuhan, tiba-tiba Tuhan boleh mati. Kenapa Tuhan? Sebab dia tidak menggunakan akalnya dengan waras bahwa ada Tuhan di atas langit ada yang berkuasa. Di atas langit itu ada Tuhan. Di atas langit itu adalah, ingat, Allah Subhanahu wa taala akan mengganjari atau mengazab mereka ini. Jadi saya rasa itu saja perkongsian pada hari tentang bagaimanakah akal itu sebenarnya merupakan cahaya yang bagus untuk kita. Ya. Dan satu lagi saya akan kongsikan tadi itu tentang kajian tentang kilat saya. Dan saya telah jumpa satu lagi tentang satu kaidah. Bagaimana supaya kilat ini tidak terjadi? Kilat. Ataupun dalam pemeriksaan SPM ini ada. Bila kalau SPM merupakan ada murid yang biasa dalam SPM ER1, ER2 itu yang I ataupun I ini D ini lulus. Tapi apabila SPM dia dapat B+ ataupun E. Masya Allah, Masya Allah. Lain, itu namanya kilat. Ataupun budak E, tiba-tiba pergi B+, tidak C dan tidak D. Itu namanya. Ada yang B pergi C, itu biasa. Tapi sebenarnya ada satu kajian yang saya telah buat juga berkaitan dengan Jaya ini. JAYA. Janji aku yang SS, dan aku dapat SS. Yes. Janji aku dapat SS. Janji aku yang SS. Jaya. Saya suka ambil yang Jaya ini sebab untuk kejayaan. Janji aku SS. Bagaimana hendak mencipta SS, teman-teman? Melakukan guru kena melakukan perkara-perkara yang hebat. Itu namanya guru. Bila Anda berada di universiti dulu, apa yang Anda buat? Jika Anda pernah mendapat SS, maka Anda boleh mencipta murid SS. Ingat, dalam kelas kita dahulu pasti ada yang SS, ada yang E, ada B. Kita yang kedudukan seberapa? Kita, kamu ini. Ingat, Anda akan ada peluang itu. Jika pernah Anda mendapat SS, maka Anda adalah orang yang hebat. Kalau saya tidak dapat begitu, tentu pergi dulu ambil pemeriksaan supaya macam mana Anda mendapat SS. Insya Allah Anda akan dapat semua itu. Pergi buat mana-mana saja, pergi aja buat. Kalau latihan apa-apa yang ada, insya Allah Anda akan dapat. Itu namanya SS. Dia tidak pernah dapat itu, pergilah latihan. Latihan dapat SS.
InsyaAllah kamu akan dapat zuk. Bagaimana itu SS berlaku? Dia semestinya ambil SPM baru dapat SS. Tidak. Ambil. Kita baca buku, kami soalan, gunakanlah. Macam mana Anda mendapat SS? Begitulah keadaan untuk dapat SS. Pertama, ada tahap penguasaan, sehingga murid dapat mengaplikasikan apa-apa yang ada. Bagus. Contohnya kalau sholat, anak kita dapat sholat yang bagus. Alhamdulillah. Maka dengan jaya kehidupan, kena ada latih, kena ada headcount, kena ada latih yang terpilih. Menggunakan modular sebagainya. Allah menggunakan modular yang hebat. Modular terbeza, PBL, amali-amali sains, amali-amali dalam pendidikan Islam, hafalan Quran dan sebagainya. InsyaAllah anak akan percaya. Dan saya lihat itu saja yang baik dari Allah SWT Quran untuk diri kita sendiri. Mari kita sama-sama teman-teman. Dalam motivasi hari ini, dalam dunia ini teman-teman, banyak sekali cabaran di dunia ini. A lot of cabaran di dunia ini amat banyak teman-teman. Guru pemacu transformasi pendidikan teman-teman, itulah dia guru. Siapakah guru? Kita adalah guru. Guru mandu, semua itu cikgu. Ingat semua perkara ini karena itulah untuk Anda dan untuk akhirat Anda teman-teman. Anda membantu orang, maka itulah untuk akhirat Anda. Anda merasakan bahwa tidak perlu siapa begini, ingat itu adalah tanggung jawab dan tugas kita perlu buat. Tapi dalam agama Allah, dalam agama Islam teman-teman menyuruh kita sentiasa memberikan motivasi dalam beribadah. Dalam ibadah, mengajar orang adalah ibadah. Dan menguasai konten adalah ibadah. Masya Allah. Semua ibadah. Lillahi ta'ala. Menguasai konten, menguasai ilmu, kita sudah ada ilmu. Kita mengajar orang kan ada ilmu pedagogi. Lihat pada pedagogi Rasulullah SAW, bagaimana Rasulullah SAW mendidik. Sallu kama ra'aitumuni usolli, kata Rasulullah SAW dalam pedagoginya. Maka kita lihat dalam pedagogi Rasulullah SAW mengajar budak solat. Bukan sekadar bacaan solat, tetapi apa maksud dalam solat? Apa yang kamu kena ikut saya. Sallu kama ra'aitumuni usolli, itu namanya pedagogi teman-teman. Tirulah saya. Maka betul lah. Hadis ini untuk mengajar anak-anak murid kita masih kena ada. Murid kena tiru guru. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Dan ini bertepatan dengan kajian yang saya telah buat. Mana apa yang dalam SPM kajian telah saya dapat bahwa murid cakap, bagaimana bakal dapat E ini? Jawaban murid, semua. Yang dalam kajian saya dalam 15 orang. Menggunakan kualitatif, saya ikut cikgu saya. Saya ikut cikgu saya 100%. Saya ikut cikgu. Apa yang cikgu suruh saya buat? Saya buat. Maka bertepatan sallu kama ra'aitumuni usolli. Lihatlah pedagogi yang Rasulullah SAW telah tinggalkan kepada kita. Dan juga bagaimana penilaian itu Rasulullah yang nilai sendiri. Kiawa Ibnu Abbas didoakan lagi. Rasulullah SAW mendoakan Ibnu Abbas. InsyaAllah. Apa itu faqih fiddin? Faqihu fiddin. Mendoakan faqih dalam agama. Faqih mendalami agama Islam. InsyaAllah. Faqihu fiddin wa alim dan ta'wil. Dan mengetahui tentang ta'wil. Masya Allah. Rasulullah mendoakan. Maka kita doakan anak-anak kita ini. Itu namanya motivasi. Apa? Yang Rasulullah buat? Masya Allah. Semuanya bersanakan kepada Rasulullah. Insya Allah semoga kita akan menjadi orang-orang umat Islam yang hebat dan sebagainya. Insya Allah. Dan kepada rakan-rakan guru, kepada rakan-rakan kita di bagian sini ini, kita yang pendidikan Islam, kita memberikan Anda berbagai. Kita bagi kursus pedagogi, insya Allah. Pedagogi kita nilai pedagogi kita buat sendiri, sebab itu untuk anak-anak murid kita dan untuk bekalan kita di akhirat. Dan juga saya beritahu lagi bahwa kita akan menguasai juga tentang penilaian dan pemeriksaan. Kita ajar anak murid pemeriksaan sebab zaman sekarang ini memerlukan kepada pemeriksaan SS itu dah. Janji aku dapat SS. Maka nomor 4 itulah program yang kita akan buat. Janji aku dapat SS. Maka tidak apalah. Kalau murid kita dalam 20 orang, dia sebenarnya sebab tapi nomor 4 masa kami dulu di APG dulu, kami ada 19 orang. Semua dapat cemerlang. Cemerlang dalam praktikum. Praktikum. Dan ramai dapat Asal dapat siapa yang dapat biasa akan dapat ni, insyaAllah. Bila jadi guru, dia akan didik betul-betul anak dia untuk jadi SS. Bukan kerana meniru, tapi meniru itu sebenarnya satu perkara yang bagus. Tapi ingat, meniru dalam periksaan itu tidak bagus.
Kalau ditangkap, habislah. Jadi kita akan belajar bagaimana mendapat SSN. Supaya kita boleh membantu orang-orang. Bayangkanlah kalau masa pemeriksaan jadi kedokteran. Menipu pada pemeriksaan, apa jadi kepada pesakitnya nanti? Namanya sakit lah, sakit. Kalau saya bagi obat lah dan sebagainya. Alhamdulillah. Itu saja yang dibagikan oleh Allah SWT kepada beliau sendiri. Rabbi yassir wa tawassir Rabbi tamim bil khair. Sallallahu alaihi Muhammad wa sallam. Menerjemahkan salawat kepada Rasulullah SAW. Hanya salawatlah. Allahumma salli ala Muhammad Rabbi salli alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina husna bi hurmatihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzama min sayyi'il asqam. Ya Allah. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Sekian terima kasih dan jumpa lagi dengan saya insyaallah.